Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang saya ucapkan kepada semua peserta, guru-guru dan seluruh warga maya yang berada di dalam Google Meet maupun live streaming kita pada hari ini. Selamat datang saya ucapkan ke program STEM Fiesta tahun 2020 Anjuran Pejabat Pendidikan Daerah Tuaran dengan kerjasama Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Sabah dengan kolaboratif Institut Pendidikan Guru Kampus Ken Tuaran Sabah dengan berteraskan slogan kita pada hari ini, Sederap Menerajui Perubahan. Saya, Muhammad Nazri bin Sabli, selaku moderator pada hari ini akan menemani hadirin semua sepanjang slot kita pada hari ini, iaitu My Science Notebook. Sebelum kita memulakan program pada hari ini, mari kita saksikan bersama-sama iklan pada kali ini. Ayo bersama-sama. Alah saya ni mau ajar ni. Ini macam enam. Ini pun okey. Tapi macam susah pula tidak mampu macam ni. Tenang kawan, semua benda ada penyelesaiannya. Kasihan. Anda rasa buntu? Jangan risau, jangan gundah. 14 slot IBSI kan ada. Benar cikgu, jom ikut, jangan ketinggalan. Rugi tau. Wow, jom patuh lagi. Kamu mau tahu apa itu sains? Anda perlukan ini, My Science Notebook. Anda perlukan teknik penjualan yang betul. Ini atau ini. Kering? Apa itu? Itu. Jom ikut. Kamu tahukah apa itu eksperimen? Kalau tidak tahu, mari saya tunjuk. Document based research. Tak tahu. Jom ikut. 17 Mei 2022. Project interdisiplin? Ish, macam tak pernah dengar pun. Apa ya? Jom. Nak tahu? Tools for enhancing inquiry. Apa tu? Okey, nak tahu lebih lanjut? Check it out. Anda nak tahu tentang pentaksiran dalam IBSI? Jom ikut saya. Teknik penyoalan guru. Apa benda tu? Jom. Video analisis. Kami sedang buat. Anda bila lagi? Jom. Kamu mau tahu tentang lesson planning? Pak, jom. Jangan kasih lama. Barang sumber IBSA, mau tahu? Jom ikut slot ini. Oh, ya. Banyak pula slot-slot yang menarik ini. Apa lagi susah hati? Mau sedih-sedih? Ikut perkongsian sahaja. Baiklah, terima kasih atas iklan sebentar tadi. Begitulah serba sedikit bayangan slot yang kita berikan pada hari ini dan juga hari-hari seterusnya dalam bidang IBSI untuk membantu pelajar kita pada hari ini. Baiklah, sebelum kita memulakan slot pada hari ini, baiklah terlebih dahulu untuk kita mulakan dengan bacaan doa. Jadi oleh itu, bagi member ketua majlis menjemput Ustaz Alias Haji Idris untuk membacakan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Segala puji dan puja hanya untuk Tuhan sekalian alam. Selawat dan salam atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga dan para sahabatnya.
Ya Allah, ya Tuhan kami, Tuhan yang menguasai langit dan bumi, hanya padamu kami panjangkan kesyukuran atas segala rahmat dan berkah-Mu ke atas kami. Ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, kami memohon inayah dan taufik-Mu, kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan serta kesehatan jasmani dan rohani. Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada kami untuk menerima ilmu pengetahuan serta bimbingan dalam melaksanakan tanggungjawab kami. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami memohon dengan kudrat dan iradah-Mu, kurniakanlah kekuatan dan ketabahan dalam menjalankan tanggungjawab kami, dan anugerahilah kejayaan dan kecemerlangan kepada kami dalam semua bidang yang kami ceburi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina wa la ma'ana wa la man yasbahuna saqiyan wa la matrudan wa la mahruman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan atas bacaan doa sebentar tadi. Baiklah, sebelum saya mempersilakan penceramah kita pada hari ini untuk meneruskan slot, eloklah terlebih dahulu untuk kita mengenali serba sedikit biodata penceramah kita yang cukup berpengalaman pada hari ini. Kerana tak kenal maka tak cinta. Oleh itu, untuk pengetahuan semua, penceramah kita pada hari ini ialah Cikgu Alice Kailin, dan juga selesa untuk dipanggil Cikgu Alice lah sekiranya sebagai nama panggilan. Pernah berkhidmat di SK Koporingan Tuaran dan mempunyai pengalaman 22 tahun dalam mengajar subjek sains di 3 buah sekolah yang berlainan. Maksudnya pengalaman itu sudah cukup lama, kira boleh 20 lebih tahun sudah. Okey, seterusnya kita lihat latar belakang pendidikan Cikgu Alice. Cikgu Alice mempunyai Diploma Perguruan Malaysia dalam bidang sains, Sarjana Muda Pendidikan Sains dengan kepujian dan juga Sarjana Pendidikan. Dan juga Cikgu Alice merupakan salah satu tenaga pengajar utama IBSE dan sudah jalankan Science Notebook sejak 2016 di 2 buah sekolah yang berbeza, iaitu Sekolah Grade A dan juga Sekolah Grade B. Oleh itu, tanpa membuang masa, saya menjemput Cikgu Alice untuk menyampaikan ceramah beliau. Majlis mempersilakan. Oke, terima kasih Cikgu Nazri dan terima kasih juga kepada Cikgu yang ada di sini hari ini, Cikgu Eugene dan juga Cikgu Benson. Selamat petang dan salam sejahtera diucapkan kepada yang berusaha Puan Sylvia Meeting Pakoy selaku pegawai cemerlang SISC Plus PPD Tuaran, yang dihormati Puan Li Tan Yen Peng juga selaku pegawai cemerlang SISC Plus PPD Tuaran, dan juga kepada semua SISC pegawai cemerlang SISC Plus yang hadir pada hari ini dan pegawai-pegawai PPD yang lain. Dan juga saya ucapkan selamat petang dan salam sejahtera kepada semua guru-guru yang yang menyertai perkongsian saya pada petang ini. Oke, jadi sebelum saya memulakan ya, saya sudah diperkenalkan tadi, jadi saya akan memperkenalkan diri lagi. Jadi topik yang akan saya sampaikan pada petang ini adalah My Science Notebook, dan sebenarnya topik ini saya sendiri adalah penulis modulnya, modul kebangsaan untuk Pusat STEM Negara. Saya sendiri penulisnya dan juga slide pun saya sendiri yang sediakan. Jadi saya harap hari ini akan berjalan dengan lancar dengan sedikit penambahan dari masa ke semasa lah, mengikut secara inquiry lah, yang mana kita akan sentiasa memperbaiki yang sedia ada untuk apa-apa kaedah ataupun intervensi yang kita buat di sekolah. Oke, jadi tanpa membuang masa kita teruskan saja dengan slide yang seterusnya untuk tajuk ini. Oke, jadi sebelum saya teruskan dengan Science Notebook ini, saya kongsikan sedikit juga mengenai bagaimana saya menjalankan Science Notebook ini di sekolah. Rasanya 7 tahun yang lalu adalah pertama kali saya menyertai kursus
untuk IBSE. Jadi first time pertama kalilah saya dengar apa itu IBSE, kaedah apakah yang digunakan, model apakah yang sesuai digunakan untuk IBSE ini, dan subjek apa yang sesuai untuk kita gunakan IBSE ini. Jadi semasa menyertai kursus itu, selepas menjalani kursus selama seminggu lah, dalam seminggu. Jadi pada masa kursus itu saya sendiri pun belum berapa paham, belum berapa pasti apa sebenarnya kaedah ini dan bagaimana untuk jalankan kaedah ini di dalam kelas. Tapi selepas kursus itu saya terfikir apa yang paling mudah untuk saya memulakan IBSE ini di sekolah. Jadi yang paling saya faham semasa kursus itu adalah yang mana kami telah buat science notebook untuk sepanjang kursus yang diadakan pada hari itu, pada sepanjang kursus itu yang diadakan di Indonesia lah pada masa itu. Jadi saya membuat keputusan untuk menjalankan sangat mendalami, bertanya dan mengenai science notebook ini supaya ada sesuatu yang saya boleh bawa di sekolah saya lah, terutamanya pada masa itu dan juga seterusnya di daerah. Jadi saya balik sekolah dan mula menjalankan science notebook ini sebelum saya menguasai ataupun study lah yang lain-lain, termasuklah kaedah apakah IBSE itu, bagaimanakah kita menjalankan di dalam kelas, dan model apakah, model pengajaran dan pembelajaran apakah yang sesuai kita gunakan untuk kaedah IBSE ini. Jadi untuk itu saya mengambil masa beberapa tahun juga lah untuk mencoba jaya, tetapi untuk notebook ini saya sudah jalankan pada tahun pertama selepas saya balik daripada kursus yang pertama, dan seterusnya dari tahun ke tahun saya mengikuti kursus untuk science notebook ini. Dan selepas itu apabila saya sudah jalankan science notebook ini, saya jalankan sendiri kepada murid-murid saya. Pada masa itu saya di sekolah besar, ya sangat besar, satu sekolah 40 lebih murid, dan rasanya saya berjaya untuk jalankan dengan murid-murid saya sendiri. Dan saya nampak agak perjalanan untuk science notebook ini walaupun di sekolah besar agak lancar juga, dan saya mula sharing untuk science notebook ini di peringkat daerah dan ada juga di peringkat negeri dan di peringkat kebangsaan. Lepas itu selepas itu disebabkan karena saya banyak sharing juga mengenai science notebook pada masa itu, jadi saya telah terlibat dengan pertukaran guru lah antara Malaysia dengan Paris pada masa itu, dan di sanalah saya lihat betul-betul, saya perhatikan bagaimana negara itu, bagaimana sekolah di negara itu menjalankan science notebook, dan science notebook adalah sangat penting semasa PDPC di dalam kelas, dan bagaimana murid seawal prasekolah boleh membuat ataupun menyediakan science notebook. Sebab science notebook ini adalah apabila kita jalankan, kita kena biasakan murid itu. Memang agak sukar lah, terutamanya murid yang belum pandai menulis, belum pandai membaca, tetapi kita ada banyak cara untuk menjalankan science notebook ini. Sebab notebook ini adalah sangat penting lah untuk subjek sains, sebab contohnya kalau saintis mereka memang sentiasa pegang notebook dan mencatat segala-gala dapatan mereka sepanjang hari. Jadi maksudnya di sini sains notebook ini adalah catatan, tapi tidak dikira sebagai nota harian, sebab ada guru-guru yang bertanya apa bezanya notebook dengan nota. Jadi notebook ini adalah catatan apa yang murid-murid sudah faham. Dia cuma catat apa yang dia faham saja, dan dia betulkan hipotesis dia, sebab dia terdiri daripada soalan, hipotesis, maksudnya ada soalan sudah di awal pembelajaran, lepas itu murid buat hipotesis dan buat catatan di dalam notebook. Selepas itu sepanjang pembelajaran itu murid akan lihat hipotesis itu betul ataupun tidak, dan mereka akan catat dalam notebook, dan di ujung, di akhir sekali mereka akan buat rumusan mengenai science notebook ini, mengenai pembelajaran pada hari itu. Maksudnya beza dia, buku nota biasanya murid akan catat isi-isi penting ataupun apa yang guru catat di papan tulis biasanya, dan mereka tidak semestinya paham apa yang mereka catat. Mereka akan balik rumah dan merujuk semula dengan apa yang mereka catat itu, baca balik dan untuk dipahami. Tetapi kadang-kadang murid-murid bila sampai rumah mereka lupa dan tidak paham apa yang mereka catat sendiri. Tetapi science notebook adalah
adalah catatan apa yang murid-murid sudah faham. Dia sudah perbetulkan hipotesis awal dia, ramalan awal dia, dan dia sudah faham dan dia boleh buat rumusan keseluruhan mengenai pembelajaran pada hari itu. Okey, kita teruskan. Okey, kita lihat dulu manfaat Science Notebook kepada pelajar. Okey, yang pertama sekali adalah murid boleh mencatat nota secara mencatat dapatan pada hari itu dengan secara tersusun. Maksudnya mereka boleh faham apa yang mereka catat. Okey, dan catatan mereka itu adalah sekaligus boleh meningkatkan tahap kemahiran mencatat mereka, kemahiran membuat dokumentasi di kalangan murid-murid. Dan semua catatan itu adalah pengalaman pembelajaran sepanjang hari itu, sama ada apa-apa aktiviti yang dijalankan di dalam kelas lah, sama ada di dalam kelas kah, di luar kelas kah, bagaimana cara pengumpulan data kah, cara berfikir, soal jawab yang diadakan pada hari itu, semua akan dicatat oleh murid. Dan bentuk catatan ini tidaklah macam kita tidak tentukan macam mana bentuk catatan dia, ada yang berbentuk jadual, lukisan, label dan juga dalam bentuk graf lah. Okey, jadi ini boleh dibuat oleh murid-murid yang sudah fasih membaca, boleh menulis, mengeja, dan juga boleh dibuat oleh murid-murid yang masih belum pandai membaca ataupun mengeja. Kita akan lihat contoh-contoh nanti yang mana saya buat sendiri dengan murid-murid saya, murid-murid tahap 2 untuk sekolah rendah, dan juga bagaimana bagaimana bentuk Science Notebook untuk murid-murid di tahap 1, terutamanya tahun 1 yang belum pandai membaca, terutamanya murid-murid tahun ini yang menjadi mangsa kepada PKP, PDPR lah, maksudnya hampir 2 tahun murid-murid tiada ke sekolah, dan untuk membaca dan mengeja itu adalah masalah besar lah untuk murid. Contohnya dalam kelas 80% murid masih lagi tidak pandai mengeja ataupun membaca. Okey, kita teruskan kepada yang seterusnya. Okey, ini adalah cara murid-murid untuk membuat notebook. Kita bebaskan murid-murid untuk membuat ikut apa yang mereka suka, apa yang mereka selesa, supaya mereka sangat suka dengan notebook mereka. Sebab ini adalah catatan mereka sendiri. Kita tidak akan cek, kita tidak akan tanda dan tegur ataupun komen, tapi kita akan bimbing dari masa ke semasa. Kita biarkan murid itu selesa sharing dengan kita tanpa kita biasanya kita akan puji dan bagi cadangan lah sikit-sikit supaya murid itu makin bersemangat, ikut suka hati lah menulis dengan cara mereka, supaya mereka tulis apa yang mereka faham sahaja. Okey, jadi selain daripada itu, notebook ini juga kira menjadi rujukan, dokumen rujukan lah juga kepada murid-murid. Okey, contohnya kalau ada perbincangan di antara murid dengan murid, murid pun boleh gunakan notebook ini. Murid dengan guru, apabila guru melihat notebook murid, guru pun, kita sebagai guru, kalau kita sudah jalankan notebook ini di kalangan murid kita tahu sama ada murid itu sudah faham ataupun tidak. Kita boleh lihat daripada cara mereka mengolah ataupun membuat catatan pada notebook itu. Okey, dan selain daripada itu, antara guru dengan keluarga pun kita boleh gunakan notebook ini untuk membuat perbincangan. Okey, jadi ini adalah untuk menyokong apa yang akan kita bincangkan dengan ibu bapa contohnya, ataupun dengan guru-guru yang lain. Okey, ini juga adalah untuk perbincangan, dia maklumat ataupun idea untuk perbincangan, seperti yang saya cakap tadi lah, perbincangan antara murid, perbincangan antara murid dengan guru, murid dengan ibu bapa mereka, itu adalah salah satu kepentingan lah untuk murid. Okey, ini adalah
penglibatan untuk kognitif murid, yang mana data yang murid sudah catat di dalam notebook itu adalah tersusun mengikut susunan yang murid faham. Mungkin pemilik notebook itu sahaja yang faham, tetapi guru ataupun murid-murid yang lain tidak faham. Sebab ini adalah catatan murid mengikut kefahaman dia sendiri sahaja, sehingga dia boleh membuat satu rumusan ataupun kesimpulan untuk apa yang dia faham sepanjang pembelajaran pada hari itu. Oke, jadi untuk membuat notebook ini saya kongsikan sedikit lagi yang tiada di dalam slide. Oke, untuk permulaan saya sendirilah semasa saya mula buat notebook ini dengan murid-murid saya lebih kepada lamap lah, laman alapat, itu salah satu yang permulaan sekali IBS ini kita dapat daripada Perancis lah, yang mana notebook ini boleh dibuat ikut satu masa pengajaran dan pembelajaran dalam kelas, contohnya 1 jam pengajaran itu. Tetapi sekiranya untuk itu agak sukar karena masa agak suntuk, tidak sempatlah menulis apa-apa, saya buat secara topikal. Oke, untuk setiap topik. Jadi dalam satu topik itu dia ada soalan, dia ada hipotesis, dan dia ada pengumpulan data dan juga kesimpulan untuk keseluruhan topik itu. Tetapi sekarang ini murid-murid saya pun sudah biasa, saya sendiri pun sudah perlahan-lahan boleh memahami, boleh guide murid sudah. Jadi saya buat notebook ini mengikut satu masa pengajaran dan pembelajaran di dalam kelas itu setiap jam. Jadi saya adalah sebagai pembimbing murid lah untuk membuat notebook ini. Jadi mungkin terpulanglah kepada cikgu macam mana cikgu memulakan untuk notebook di sekolah, tapi cadangan saya supaya mulakan dulu mengikut topik lah, lepas itu pelan-pelan pergi kepada setiap masa pembelajaran itu setiap 1 jam lah begitu. Oke, sekarang kita lihat pula manfaat notebook ini kepada guru. Yang pertama adalah untuk penilaian. Oke, ini juga kita boleh jadikan rujukan untuk menilai PBD murid lah. Kita boleh lihat dari sana bagaimana apa setakat mana yang murid faham. Oke, kita boleh lihat juga dari sana. Oke, ini dan selain daripada itu, ini ada kita akan dapat maklum balaslah balik kepada pengajaran kita, sama ada kita punya pengajaran itu murid faham ataupun tidak. Kita boleh lihat daripada notebook semasa murid membuat catatan untuk keseluruhan pengajaran pada hari itu, dan kita boleh lihat apabila kita lihat notebook murid itu, mampukah murid itu membuat kesimpulan. Oke, jadi ini professional discussion sini adalah kemungkinan antara guru sains dengan guru sains. Jadi kita boleh ambil notebook itu sebagai rujukan untuk perbincangan antara guru dan guru. Sebab biasanya perbincangan ini sering kita buatlah di bilik guru atau di mana-mana untuk supaya kita lebih memahami anak murid kita. Oke, dan refinement of practice ini adalah untuk memperhalusi lagi kemahiran murid-murid kita di dalam kelas. Oke, jadi kita bolehlah mulakan untuk membuat science notebook di dalam kelas. Biasanya kalau murid-murid saya sebelum ini memang terlampau cantik lah notebook dia, terlampau banyak kena hias. Saya biarkan saja sebab supaya mereka lebih suka notebook ini. Mereka lebih suka buku mereka dan mereka bawa kemana-mana. Tapi buat masa ini saya lebih fokus kepada apa yang murid catat dengan sedikit hiasan supaya, dan murid masih suka, cuma saya tekankan sedikit kepada isi kandungan lah supaya murid tidak terlalu buang masa untuk melukis, mewarna, melekat stiker, menghias dan sebagainya. Oke, ini antara kulit muka depan lah, muka depan untuk science notebook yang murid saya buat untuk murid tahap 2 lah sebelum ini. Jadi mereka memang suka menghias dan macam-macam lah, pasti cantik dong punya buku notebook. Oke, bagaimana penyusunan buku notebook? Oke, ini bukan di sinilah, ini yang contoh yang saya ambil dari luar negara. Ini untuk sekolah menengah, jadi lebih tersusun lah, dibuat lebih tersusun begini. Tapi biasanya murid saya tidak akan buat beginilah. Di hujung baru mereka buat, dalam permulaan mereka tidak buat, tapi
pada mesti apabila contohnya di hujung tahun mereka akan letak page dan table of contents lah. Apabila saya cakap saya akan cek dan kita akan buat sedikit kita akan buat pertandingan untuk notebook siapa yang terbaik, siapa yang lebih mudah difahami, kamu sendiri pun faham begitu. Jadi murid akan buatlah nanti di hujung. Oke, ini biasanya dibuat di tahap 1 lah. Di tahap 1 memang kadang-kadang saya sendiri saja yang paham atau murid sendiri sahaja yang paham. Biasanya mungkin ibu bapak dia sendiri pun tidak paham apa yang murid tulis, tetapi kita biarkan saja murid itu berkarya dengan tulisan ejaan yang salah, dengan gambar yang tidak berapa betul, macam tidak berapa kita nampak, tapi kita bagi sokongan lah kepada murid itu. Sebab bagi saya cukup bangga sekiranya murid boleh buat sedikit untuk seawal tahap 1 lah, tahun 1. Oke, sekarang kita teruskan pula kepada isi kandungan notebook. Oke, yang pertama sekali kita lihat terus untuk yang dua bahagian soalan, penyoalan. Oke, untuk soalan ini sebab untuk kaedah contohnya model yang saya guna untuk pengajaran bagi IBS ini, Inquiry Science Based Education ini adalah model 5E lah. Saya lebih suka guna 5E. Jadi di awal pengajaran itu di bahagian explain itu di engage itu di sanalah akan dibuat penyoalan, soalan dengan murid, dan kadang-kadang ada beberapa soalan yang akan saya catat di papan tulis. Cikgu akan menyoal dan murid juga akan menyoal untuk pengajaran di awal pengajaran itu, engage untuk model 5E dalam pengajaran IBSE. Oke, jadi di sana pun murid akan mengambil soalan-soalan yang dibincangkan sepanjang hari itu dan mereka akan catat di dalam notebook mereka mana-mana soalan yang mereka pun teringin tahu apa jawaban soalan itu di ujungnya, yang mereka pun tertanya-tanya mengenai soalan itu, mereka akan cepat-cepat catat di notebook mereka sepanjang proses soal jawab itu antara guru dengan murid. Selepas itu selepas proses penyoalan itu langkah yang akan saya buat untuk model 5E di dalam kelas adalah meramal ataupun hipotesis, membuat hipotesis. Jadi ini adalah satu bahagian yang sangat penting dalam pengajaran sains lah di dalam kelas, sebab kalau murid tidak meramal maka mereka tiada yang mereka akan tertanya-tanya sepanjang pengajaran pada hari itu. Sekiranya murid sudah ada satu ramalan, maka mereka akan berminat ataupun berusaha untuk memahami apa yang diajar sepanjang hari itu, sebab mereka mau tahu ramalan mereka itu betul ataupun tidak. Dan saya juga minta ramalan-ramalan daripada murid, minta mereka angkat tangan bagi ramalan untuk topik pada hari itu, sebab objektif pun saya sudah sampaikan kepada murid. Jadi ada beberapa ramalan murid yang akan saya catat di papan tulis juga lah, dan murid juga akan catat ramalan-ramalan yang mereka pun ramal lah, mereka sendiri pun ramal untuk itu. Jadi mereka akan catat juga di dalam notebook. Jadi isi kandungan notebook ini yang pertama sekali adalah soal jawab yang apa yang murid teringin soal, dan yang kedua adalah hipotesis ataupun murid membuat ramalan, dan ramalan itu hipotesis lah, tidak semestinya betul. Kadang-kadang ada yang salah dan ada juga yang betul lah ramalan murid itu. Oke, jadi selepas itu sepanjang pengajaran itu murid akan buat pengumpulan data. Sudah murid soal jawab, dia sudah tulis di dalam notebook apa soalan yang dia mau tahu, dia sudah buat hipotesis untuk tajuk pada hari itu berdasarkan kepada objektif yang mereka sudah tahu. Maka murid membuat sedikit catatan apa yang mereka faham dalam pelbagai bentuk lah, suka hati melukis, siapa yang tidak pandai mengeja boleh melukis, siapa yang tidak pandai melukis ataupun tidak masa untuk melukis mereka akan tulis, dan mereka akan buat juga dalam bentuk mind map dan juga writing dan sebagainya lah. Oke, jadi saya bagi contoh lah satu yang murid buat. Ini adalah tajuk rantai makanan di dalam kelas. Ini saja yang saya sempat snap lah, sebab yang dulu-dulu saya buat
saya ganti saya punya slide ini setiap masa, jadi saya akan perbaharui juga. Jadi ini yang murid tulislah, saya sempat ambil satu notebook daripada murid tadi. Oke, tajuk ini adalah rantai makanan, hubungan makanan antara murid. Jadi selepas kami bersoal jawab di dalam kelas, membuat hipotesis, dan saya buat sedikit catatan di papan tulis. Jadi ini yang murid, apa arti rantai makanan. Murid teringin tahu apa itu rantai makanan, di mana rantai makanan ini berlaku, di mana dia berlaku, adakah di padang, di air, di hutan, dan sebagainya. Oke, dan hipotesis murid ini, maksud rantai makanan ini adalah hubungan makanan antara kehidupan. Nah, dia tahu sudah sedia apa itu maksud rantai makanan. Jadi rantai makanan ini berlaku di habitat padang, dan ada yang tulis habitat padang lah, sungai lah, dan murid-murid yang lain ada yang tulis di paya bakau sahaja. Mungkin dia sudah lihat di buku teks, dan berlaku antara pengeluar dan pengguna, tapi murid ini belum tahu siapa pengeluar dan siapa pengguna, sebab ini adalah apa yang murid catat sebelum mula belajar. Jadi ini adalah disebabkan karena sepanjang pengumpulan data, sepanjang belajar ini, murid membuat catatan, dan bentuk catatan dia seperti inilah. Tidaklah terlalu cantik, tapi biar murid mencatat ikut apa yang dia faham. Jadi ini adalah bahagian dalam pengumpulan data. Oke, ini adalah murid tahun 5 ya. Oke, nanti kita akan lihat bagaimana murid itu akan buat rumusan pada slide yang nanti kita lihat. Oke, dan ini adalah salah satu contoh yang murid buat supaya dia ingat apa yang dapatan dia pada hari itu. Jadi dia buat satu contoh dan dia lukis ikut apa yang dia suka, dan murid ini memang sangat pandai melukis. Dia boleh lukis dalam masa beberapa menit sajalah. Oke, dan di sini dia sudah tahu, sebab ini dia buat ini selepas sudah belajar dalam proses pengumpulan data. Jadi dia tahu sudah siapa pengeluar, siapa pengguna, apa maksud tu anak panah. Jadi dia buat catatan semua, dapat tenaga dari padi. Ini supaya dia sendiri faham apa maksud anak panah itu nanti. Ini bukan saya yang tentukan, yang anak panah ini kamu tulis begini. Ini murid sendiri yang buat catatan lah, sebab begini cara dia faham lah. Kalau ikut yang terdapat dalam buku teks ataupun nota yang kita bagi, kita tidak akan buat catatan yang dimakan, dapat tenaga dari padi. Tapi ini yang apa murid faham lah mengenai ini. Oke, ini adalah ini bukan murid saya yang buat. Ini biasanya yang dibuat di luar negara untuk murid tahap 1. Kita boleh lihat di sana, part 2 ada question, soal jawab, ada prediction, lepas itu ada result. Ini kalau tahap 1 boleh buat begini memang sangat cantik sudahlah. Oke, jadi di sini saya buat supaya mungkin ada antara rakan-rakan guru yang masih belum paham apa itu notebook, walaupun rasanya saya sudah banyak kali sampaikan dengan bahan yang berbeza dan juga secara bersemuka lah, saya betul-betul banyak kali sudah sampaikan rasanya lah, tapi mungkin cikgu-cikgu masih belum paham. Oke, ini adalah aktiviti pembelajaran murid tahun 1 saya. Jadi tajuknya adalah benda hidup dan benda bukan hidup, dan kebanyakan murid saya ini tidak pandai membaca lah, ada yang pandai dan ada yang tidak. Dan biasanya untuk tajuk benda hidup dan benda bukan hidup itu saya akan bawa murid keluar daripada kelas lah. Secara kebetulan pula sekolah saya ini di tengah-tengah hutan, jadi sangat mudahlah ajar untuk tajuk-tajuk seperti itu. Jadi untuk ini sebelum saya bawa murid-murid ini keluar, saya akan kita lihat di sini. Saya akan bincangkan dulu di dalam kelas dengan murid lah. Saya minta murid bersoal jawab, menyoal cikgu, lepas itu saya pun soal murid, lepas itu saya minta murid buat hipotesis. Sebab untuk tahun 1 kita tidak dapat minta murid mencatat apa soalan dia. Dia tidak tahu pun apa soalan dia, dan dia tidak dapat pun tulis apa tu soalan dia. Jadi di sini apa yang saya dapat buat adalah untuk mengetahui apa hipotesis murid, apa ramalan murid. Jadi saya sediakan kertas. Oke, notebook untuk murid tahun 1 saya tidak sediakan dalam satu buku teruslah. Dalam setiap kertas, dan saya yang akan klip kertas itu nanti, sebab biasanya murid tahun 1 belum berapa pandai menjaga buku mereka. Jadi saya akan lebih banyak bantuan lah untuk murid-murid itu. Oke, kita lihat di sini slide ini. Ini adalah salah satu murid yang boleh menulis lah, dan selepas ini kita akan lihat juga murid yang tidak pandai menulis. Apabila kita lihat di sini benda hidup,
Tapi di bahagian benda hidup itu tiba-tiba ada kipas. Benda bukan hidup nampaknya semua betul, tapi benda hidup ada kipas. Oke, kita biarkan dulu murid ini sebab ini kita belum belajarkan, kita baru bersoal jawab. Ini adalah hipotesis murid. Oke, selepas itu saya bawa murid keluar perbincangan, tunjukkan kepada murid apa benda hidup sebenarnya, apa ciri-ciri benda hidup, dan kita selepas melalui proses pembelajaran itu, murid balik semula ke dalam kelas. Saya suruh murid bawa kertas mereka, pergi keluar, lihat sendiri macam mana ciri-ciri benda hidup semua. Lepas tu murid itu sendiri padam dan dia pindahkan sudah kipas itu ke bahagian benda bukan hidup. Jadi di sini kita dapat perhatikan yang murid itu memang sudah belajar sesuatu. Sebab sebelum ini murid itu cakap jam dan kipas itu bergerak. Jadi mereka adalah benda hidup seperti kucing, ayam, gajah. Murid tahun 1 kan dia tidak tahu. Jam itu bergerak. Ya, dia benda hidup. Kipas itu berpusing. Dia benda hidup. Okey, itulah yang murid tahun 1 fikir. Tapi selepas proses pembelajaran itu saya dapat lihat jam dan kipas itu sudah dipindahkan kepada benda bukan hidup. Jadi saya sangat gembiralah sebab ada yang murid sudah belajar. Oke, kita lihat pula untuk murid yang tidak pandai, belum pandai mengeja, belum pandai membaca. Oke, benda hidup, benda bukan hidup. Oke, ini dia salin dari papan hitam dan mula-mula dia pandai pula tulis cat sama dog. Tapi cat sama dog sejak dia pandai tulis. Lepas itu murid saya bagi penerangan kepada murid yang kamu lukislah apa benda hidup dan apa benda bukan hidup. Okey, murid pun lukis beberapa jenis binatang, mewarna. Tetapi tiba-tiba di sini saya lihat pokok ni pula ada di bahagian benda bukan hidup. Jadi saya tanya murid, kenapa pokok di benda bukan hidup? Terus murid itu cakap, sebab dia tidak pandai berjalan. Kucing, ulat bulu ni, ular semua pandai berjalan. Dorang pandai menggigit lagi. Murid cakap begitu. Okey, dan selepas proses pembelajaran murid itu padam pokok itu, rupanya mereka faham sudah dan akan kita lihat kesimpulan murid ini nanti ya. Murid itu sudah pindahkan pokok itu kepada benda hidup. Jadi kita dapat dilihat di sini macam mana murid yang belum pandai mengeja, belum pandai membaca, dia cuma pandai melukis, tapi dia sudah belajar sesuatu. Apa itu benda hidup dan apa itu benda bukan hidup. Dan ini adalah nota yang murid akan simpan dan bagi saya ini adalah pembelajaran bermakna sebab murid itu sudah faham dan dia ubah nota dia. Okey, dan apabila dia rujuk pada nanti dia pun boleh expand balik. Mengikut pengalaman saya sebelum ini, selepas beberapa bulan bila saya tanya balik apa yang murid catat sebelumnya, murid itu boleh bagi penerangan balik apa yang dia sudah catat sebab catatan dia itu adalah pembelajaran bermakna yang daripada pengalaman dia sendiri, yang dia perbetulkan sendiri kesilapan dia, maksudnya yang dia betul-betul sudah faham. Okey, selain dari selepas soal jawab, hipotesis, pengumpulan data, ada satu lagi isi kandungan yang perlu ada di dalam notebook, yaitu rumusan ataupun kesimpulan. Maksudnya kalau murid ini sudah boleh buat kesimpulan, maka dia boleh faham seluruh apa yang dia belajar sepanjang hari itu. Okey, kita lihat di sini ya. Okey, ini. Okey, contohnya kalau eksperimen, murid boleh buat kesimpulan. Ini adalah kesimpulan yang murid buat tadi lah, yang saya tunjukkan tadi itu mengenai tajuk rantai makanan. Jadi ini kesimpulan secara keseluruhan yang murid buat dan ini dibuat dalam satu masa pengajaran ajalah dalam 1 jam. Maksudnya murid itu boleh tahu hubungan makanan antara hidupan yang terdiri daripada tumbuhan sebagai pengeluar dan haiwan sebagai pengguna. Ini kesimpulan yang murid buat. Okey, ini adalah contoh yang saya dapat yang dibuat dari luar negara dan ini adalah untuk murid budak-budak lah dalam 7 tahun, grade berapa? Okey, dalam 7 tahun lah, 6-7 tahun lah untuk di luar negara. Dan ini kesimpulan yang murid saya buat lah.
Tapi kesimpulan di akhirnya kipas dan jam sebenarnya. Kipas jam bukan benda. ada salah ejaan, tapi saya belum sempat lagi perbetulkanlah. Benda hidup karena dia pun silap pula, tidak makan dan minum. Maksudnya murid itu tahu walaupun kipas dan jam ini bergerak, tapi dia bukan benda yang makan dan minum, dan dia juga bukan membiak, maka dia adalah benda bukan hidup. Oke, kita lihat pula yang ini, yang tidak pandai membaca. Oke, ini selepas kami pergi ke kawasan hutan di tepi sekolah, saya tunjukkan satu pokok cempedak yang besar dan banyak anak-anak, biji-biji dia jatuh di tanah dan ada anak-anak dia. Jadi saya nampak murid ini lukis itu. Mula-mula dia lukis saja, terus saya guide lah murid, cikgu macam mana? Murid itu sendiri tanya lah, dia benda hidup macam mana mengeja. Saya bagi dia macam mana cara ejaan. Lepas itu dia minta bantu saya lah, macam mana mau tulis kalau dia pandai ada anak, dia pandai besar pokok ini. Jadi saya bagilah cadangan ataupun saya bimbinglah murid itu supaya nanti mana tahu 2-3 bulan dari sekarang murid itu sudah lancar membaca dan dia faham sudah apa yang dia tulis di sini. Tapi tanpa bantuan murid ini tidak akan tahu macam mana tulis itu membiak, membesar. Sebab membiak, membesar ini murid itu dia mau tulis itu saja di sini. Jadi saya ajar dia eja untuk itu sajalah. Ya, oke. Oke, refleksi ini. Oke, kita lihat yang seterusnya. Oke, di sini kita lihat. Jadi saya ingat begitu. Saya pikir contohnya begini, saya pikir kipas dan jam itu adalah benda hidup sebab dia berpusing, dan sekarang saya rasa kipas dan jam itu bukan benda hidup sebab dia tidak makan dan dia tidak minum dan dia tidak membesar. Begitulah saya coba latih murid saya untuk buat begitu, dan di sana kita akan tahu ada dapatan murid pada hari itu walaupun sedikit, tapi ada yang murid dapat pada hari itulah. Dan ada yang satu juga dia cakap, saya ingat pokok itu adalah benda bukan hidup sebab dia tidak pandai jalan, dia tidak pandai terbang macam burung, dia tidak pandai jalan macam kucing. Dan sekarang saya tahu benda-benda yang boleh membesar, yang boleh membiak itu adalah salah satu benda hidup juga walaupun dia tidak bergerak. Oke. Itu adalah yang paling penting. Kalau kita dengar murid boleh cakap seperti ini, maka kita harus sangat bangga lah sebab ada sesuatu benda yang dia sudah tahu, terutamanya murid-murid yang belum pandai membaca, belum pandai mengeja. Oke. Oke, jadi ini selepas sesi pembelajaran itu, semua sesi pembelajaran itu, maka kita akan buat lagi lah satu soal jawab antara murid lah. Mungkin murid masih mencatat sebab untuk kita tahu apa yang murid fikir sepanjang pembelajaran pada hari itu. Jadi untuk pengajaran secara IPSI ini, soalan adalah sangat penting. Soal jawab di awal pengajaran dan soal jawab di ujung pengajaran, dan soal jawab itu juga boleh membantu kita membuat penilaian, dan juga kita boleh tangkap apa yang murid sudah faham, apa yang murid belum faham, ada apa-apa miskonsepsi yang murid dapat pada hari itu kita boleh tangkap. Jadi ini adalah secara IPSI ini, soalan, proses penyoalan adalah sangat penting. Guru menyoal dan murid juga digalakkan, semua digalakkan untuk menyoal. Oke, menyoal secara berhemah lah, jangan yang menyoal serentak. Angkat tangan, lepas itu kita tunjuk. Begitulah yang saya buat di kelas lah, supaya murid kita tahu apa yang murid faham dan belum faham. Oke. Oke, ini akan kita framework ini akan untuk science inquiry ini akan kita bincanglah pada yang tajuk yang akan datang. Kita lihat di sini juga.
Oke, jadi ini adalah saya tunjukkan beberapa contoh lah notebook yang saya buat sebelum ini. Ini saya buat di sekolah besar lah. Ini ikut secara topikal, masih lagi di SKP lama. Oke, jadi mungkin agak susah seperti yang saya cakap tadi, agak sukar untuk kita suruh murid buat ikut dalam 1 jam pengajaran dengan sanalah membuat catatan, sanalah murid berfikir, sanalah murid memperbetulkan miskonsepsi dia. Sebab semua itu memerlukan masa. Murid kena biasa, guru pun kena biasa, bukan murid saja yang kena biasa. Jadi kalau mau buat, kalau bermula secara topikal lebih mudah lah. Sebelum kita start satu topik itu, kita bincang dulu. Minta murid catatkan beberapa soalan mengenai topik itu tanpa melihat kepada buku teks lah. Selepas itu minta contohnya sekurang-kurangnya 5 soalan murid akan catat sebelum kita masuk kepada tajuk baru itu. Dan selepas itu pada masa itu juga kita minta murid tulis hipotesis mengenai tajuk yang bakal dipelajari. Oke, contohnya interaksi antara haiwan, antara hidupan. Oke, apa yang ramalan murid-murid mengenai isi kandungan tajuk itu dan apa yang murid rasa, murid ramal dan tidak semestinya betul lah. Oke, dan juga ini adalah proses pengumpulan data sepanjang proses pengajaran untuk satu topik itu, dan ini bukan mengambil masa seperti yang tadi itu. Yang tadi itu dalam tempo 1 jam. Yang ini mengambil masa kalau dalam satu topik mungkin dalam 2 hingga 3 minggu, kemungkinan mencapai 1 bulan lah juga untuk selesai. Jadi banyak masa murid lah untuk membuat pengumpulan data, membuat nota ikut apa yang dia faham. Oke, dia akan buat dalam pelbagai bentuk ikut yang dia faham lah, dan mengikut pengalaman saya selama inilah, saya sendiri pun sudah buat kajian tindakan sendirilah untuk penggunaan My Notebook ini, dan saya dapat lihat peningkatan pengetahuan murid mengenai isi kandungan pelajaran juga. Sebab apabila mereka rujuk balik nota notebook dorang ini, dorang akan faham apa yang mereka catat, sebab mereka cuma catat apa yang mereka faham sahaja dan bukannya catat semua yang dorang nampak di papan tulis, yang dorang ambil di buku nota yang lain dan sebagainya. Biasanya itu apabila dorang balik rumah, dorang akan berusaha lagi memahami, dan kadang-kadang dorang tidak faham pun apa yang mereka tulis. Tapi notebook ini berbeza, mereka akan tulis apa yang mereka faham sahaja dan suka hati mereka macam mana bentuk yang mereka mudah faham lah. Oke, ini adalah untuk satu topik ini, begini murid simpulkanlah keseluruhan satu topik itu untuk nota. Dan kesimpulan, ini adalah kesimpulan yang murid buatlah untuk satu topik, yang kelajuan merupakan kemampuan sesuatu objek atau hidupan bergerak. Dan ini kesimpulan yang di sebelah ini adalah kesimpulan dalam satu pengajaran dan pembelajaran 1 jam lah mungkin. Yang ini adalah contoh kesimpulan apabila kita menjalankan eksperimen di dalam kelas. Jadi hipotesis awal yang murid buat itu, sebab setiap kali sebelum pengajaran dan juga sebelum kita memulakan satu eksperimen atau uji kaji di dalam kelas, kita wajib buat soal jawab ataupun hipotesis. Jadi di ujungnya murid sama ada hipotesis yang murid itu hipotesis yang murid buat itu boleh diterima ataupun tidak diterima setelah dia menjalankan uji kaji dan mendapat keputusan daripada uji kaji yang dijalankan, dan seterusnya murid akan membuat kesimpulan seterusnya di dalam My Notebook yang mereka buat. Oke, jadi itu sajalah perkongsian saya pada hari ini. Terima kasih kepada semua yang sudi join perkongsian yang saya buat pada hari ini, dan sekiranya ada antara cikgu-cikgu yang ada pertanyaan lebih lanjut mengenai ini, mana tahu ada cikgu yang teringin untuk try buat di sekolah. Saya sangat berharap supaya ada guru-guru yang memulakan, sebab apabila sudah mula kita akan lihat hasil murid-murid. Dan apabila murid-murid itu sudah biasa buat ini, maka lebih mudah untuk cikgu dan lebih mudah juga untuk murid. Jadi sangatlah diharapkan supaya cikgu-cikgu boleh juga mencoba untuk murid-murid cikgu di sekolah lah. Oke, sekian dan terima kasih. Baiklah, terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu Alice atas perkongsian yang cukup menarik sebentar tadi. Baiklah, secara kesimpulannya, apa yang telah disampaikan oleh Cikgu Alice sebentar tadi
sangat membantu terutamanya kepada cikgu-cikgu sains untuk membantu anak murid mempelajari dan memahami ilmu sains dengan lebih baik. Begitu juga saya sebagai seorang bakal guru sains, bagi saya slot ini sangat membantu guru-guru untuk memahami dengan lebih lanjut terhadap intipati dan juga ilmu yang perlu disampaikan kepada anak murid dengan lebih baik. Jadi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Alice sekali lagi atas penyampaian yang cukup menarik. Baiklah, dengan berakhirnya tadi, maka kita teruskan pula dengan gimik penyerahan sijil. Oleh itu, mari kita saksikan bersama-sama. Baiklah, terima kasih diucapkan atas gimik penyerahan sijil sebentar tadi. Dengan berakhirnya slot sebentar tadi, maka berakhirlah program kita pada hari ini. Sebelum menutup majlis, diingatkan kepada para peserta agar tidak lupa untuk mengisi link kehadiran menggunakan QR code yang dipaparkan atau pautan yang telah disediakan melalui in-call message. QR code juga akan ditayangkan selama 5 minit bagi memberi peluang kepada para peserta untuk mengisi kehadiran selepas outro video. Dengan itu, pihak kami mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih atas kerjasama yang diberikan oleh para peserta. Pihak kami juga ingin memohon maaf sekiranya terdapat sebarang kekurangan sepanjang slot ini berlangsung. Sebelum slot ini ditamatkan, saya berharap agar semangat para peserta tidak berakhir di sini kerana masih terdapat banyak lagi slot-slot yang menarik di dalam STEM Fiesta tahun 2020 ini. Itu sahaja daripada saya, Muhammad Nazri bin Sabri, moderator pada hari ini. Mohon maaf atas segala kesilapan. Diingatkan sekali lagi agar semua peserta dapat mengisi link kehadiran menggunakan QR code ataupun pautan yang telah diberikan. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi. Terima kasih kerana setia bersama dengan kami sehingga ke hujung siaran ini. Ingatan mesra, sila isi link kehadiran yang telah dikongsikan melalui ruang chat live siaran ini. Isikan butiran dengan tepat seperti nama penuh, nomor kad pengenalan dan juga alamat email yang tepat agar urusan penghantaran e-sijil anda dipermudahkan. Link kehadiran akan ditutup tepat pukul 6 petang pada setiap hari siaran. Sebarang kelewatan dan kecuaian adalah di bawah tanggung jawab anda sendiri. Sila rujuk tentatif program STEM Fiesta 2022 ataupun klik my link di pautan Info Hub STEM Fiesta 2022 agar tidak ketinggalan program-program menarik yang disajikan. Semoga bertemu lagi dalam program seterusnya. Salam hormat, sekian, jumpa lagi.